Ya, so kita kembali lagi, Cik. Bersama saya, Faris, dan juga saya, Zati. Ya, so kali ni kita nak jawab persoalan-persoalan daripada korang. Yes, para-para peniaga kan? Betul. Mengenai kita punya produk ni. Untuk pengetahuan korang, JFB Food ada mengeluarkan juga soft serve powder. Tapi buat masa ni, kita ada 4 flavor sahaja. Coklat, kedua matcha, ketiga vanilla, dan keempat iaitu yogurt. Ya, betul. First kali, sebelum korang nak buat ice cream, kita punya soft serve powder, gunakan soft serve powder ni, korang kena ada ice cream machine. Betul. So kalau untuk daripada segi sukatan dia, okey, kita punya soft serve powder ni 1 kg powder dia. Untuk satu pack ni, korang kena gunakan, sama boleh gunakan air ataupun susu. Terpulang nak guna susu fresh milk, boleh nak guna full cream, terpulang. Korang kena guna dalam 3 hingga ke 4 liter. So korang kena mixkan dia sehingga dia sebati. So bila dah sebati tu, barulah korang boleh tuangkan ke dalam ice cream machine dan biarkan dia churn. Dah churn dah elok tu, barulah boleh dispense dan serve. Okay, so kalau korang nak tahu macam mana detail nak buat ice cream kita punya guna soft serve powder ni, korang boleh tengok kat link atas ni. Kalau macam packaging hijau ni, kita gunakan untuk chocolate series, coffee series, milk tea dan green tea series. Dan untuk warna packaging merah ni pula, kita hanya untuk gunakan untuk vanilla series dengan fruit series sahaja. Walaupun dekat kita punya packaging ni dia cakap ice blender and milkshake, tapi sebenarnya korang boleh juga sebenarnya nak buat minuman kalau hot chocolate ke ataupun ice chocolate yang macam biasa tu ke. Betul. Ataupun sebenarnya tak semestinya minuman. Betul. Korang boleh juga gunakan dalam dessert ke. Betul. Ice cream. Sebab sebelum ni kita punya customer ada bagi feedback lah kat kita orang dengan menggunakan dua jenis flavor iaitu mango dengan strawberry, dia buat kek lapis rawak korang. Mungkin korang boleh try juga. Betul. So tapi kalau korang nak tengok lah cara kita buat puding coklat menggunakan kita punya ice blended powder milkshake ni, korang boleh tengok dekat Instagram kita orang. Betul. Nanti kita orang akan masukkan link dekat bawah. Sebenarnya tak ada masalah kalau korang nak campurkan susu pekat tu dengan susu cair ataupun susu UHT. So susu UHT tu terpulang, nak guna full cream boleh, nak gunakan fresh milk pun boleh, ataupun nak guna non-dairy milk pun tak ada masalah. Boleh je sebenarnya campur, tak ada masalah. Actually rasa susu pekat tu dia akan menaikkan lagi rasa lemak dan manis korang punya minuman. So kalau untuk daripada segi sukatan pula, kalau untuk 700ml punya cup, korang kena gunakan 4 scoop. Lepas tu untuk susu pula korang boleh gunakan separuh cawan. Okay, untuk ais pula korang boleh gunakan sama ada 80% ataupun boleh gunakan 1 cup. Okay, kalau nak letak susu pekat, korang boleh guna 1 scoop. Kebiasaan yang customer bagi feedback dekat kami untuk cup 16 ounce, mereka gunakan 3 atau 4 scoop. Kalau korang rasa nak lebih pekat ataupun lagi rasanya lagi sedap, korang boleh letak 4 scoop untuk satu bancuhan. Boleh sama letak susu ataupun nak letak susu tak ada masalah. Terpulang pada punya, lah. Betul. Yes, kita punya powder ni dah ada creamer juga. Sebab tu lah walaupun korang tak letak susu pun rasa dia dah memang sedap. Kalau korang nak lebih senang, korang boleh gunakan scoop yang macam saya cakap tadi, boleh dapatkan kat kita link kat bawah. Okay, so untuk bancuhan 12 ounce dan untuk juga 16 ounce, korang boleh gunakan yang ikut scoop ni dalam 3 scoop. Betul. Okay, 3 scoop, 3 ke 4 lah bergantung. So kalau macam untuk 16 ounce tu, mungkin korang lebihkan ais saja. Ais je, sebab dia bezanya sedikit saja. Tapi kalau korang rasa nak lagi, kau boleh je gunakan 4 scoop. Betul. Tak ada masalah. Kalau untuk 22 dan juga 24, okay, korang boleh gunakan 4 ke 5 scoop. Betul. So kalau nak untuk 24 ounce kan. Betul. So ais dia pun sama juga, macam lebihkan sedikit. Terpulang kepada korang, korang sendiri juga boleh adjust dia punya rasa. Boleh nak guna 5 scoop pun boleh. Betul. 5 scoop dia lebih rasa kau sikit lah. Betul.
anggaran dia untuk 12 ounce dengan 16 ounce. So based on kita punya previous customer yang pernah bagi tahu, okay, dia buat ice blender yang version budget lah. Tapi korang boleh gunakan kita punya anggaran kos harga ni sebagai macam base untuk korang jugalah. So untuk cawan 12 ounce korang boleh jual dalam harga RM2. RM2 korang? RM2 je. Okay, tapi itu yang kosong lah, yang betul, tanpa ada topping macam whipping cream ke ataupun rainbow jelly ke boba ataupun ke cheese foam ke kan. So, kalau betul, 16 ounce pula boleh jual dalam harga RM3. So kalau untuk yang 22 ounce, okay, korang boleh jual dalam harga dia RM4. RM4. Dan kalau untuk yang 24 ounce, korang boleh jual dalam harga RM6. Mana tahu korang ada yang tengok video ni yang baru berminat, nak kan? Berminat nak start bisnes ke? Kita orang dah pun bagi anggaran untuk korang. Boleh tak jadi masalah korang? Sebab apa? Sebab mixlah ni serba guna. Korang nak campur dengan apa-apa pun boleh juga, tak jadi masalah. Okay, so sebenarnya sebelum ni kita dah pernah buat konten mengenai air balang. Betul. So kalau korang nak tengok cara bancuhan dia, okay, korang boleh tengok dekat link kat atas ni. So antara yang kita orang dah pernah buat ialah Thai milk tea, kita ada coffee, lepas tu kita ada coklat, okay, ada vanilla blue dan kita dan ada juga lemon tea. Okay, sebab sebelum ni kita orang tunjuk tu adalah bancuhan sukatan untuk 33 liter. Tapi untuk 24 liter actually tak ada banyak sangat beza dia. Okay, kalau untuk satu pack yang macam ni, okay, korang boleh gunakan dalam 600 ke 700 gram powder Thai milk tea. Okay, kalau untuk susu pekat pula boleh gunakan setengah tin. Lepas tu untuk dia punya air boleh guna dalam 4 liter. Dan juga ais boleh gunakan dalam 8 kg ataupun penuh satu balang lah. Korang juga boleh pergi check out dekat kita orang punya Shopee dan Lazada, iaitu Mixlah Official Store. Ataupun korang boleh juga pergi ke laman web Shop JFB. Korang juga boleh pergi dekat TikTok kita orang, iaitu Mixlah Official. Ha, jangan lupa follow TikTok kita orang juga. Okay, so semoga persoalan-persoalan korang terjawab. Betul. Tapi kalau ada lagi soalan, korang boleh je tinggalkan komen dekat bawah. Okay, jangan lupa like, comment, share, subscribe. Jumpa lagi. Bye-bye. Bye.